Kau kau yang layu, kau sih hengang lebuk tani. Ikal is Manipur di. Mana irrigation di lebuk tani sih pina napa tiupai foot ubah kanda. Leb tani mana kau sih lagi single, mana gas kampok di satu tempat ni kau yang urisi. Nasi mui nimitarani, nasi lagi nimitarani tiup mawang lagi. Leb tani kamar kau. Sing tu na gas kalau ni ada kamar kau tu na kau sih lagi. Pula layuoi na layuong tu sing na lebuk tani lagi. Lokom sih sih kita tengok jadi yang ini yang pertama. Lokom sih hengang lebuk ni, pat maya ke sabun hai tare. Jadi kong tak tahu jaga angin tak, pokok tahu tu. Mana irrigation di sing lebuk tak, lebuk tak sing. Pi nana bagi lokom sih sing pi nana bagi. Kut tu betul. Tuh pasatam tu nih kan ini. Thank you. Ingat jam tak? Kasubi, video lawli ni mungkin lawli, mungkin sarang nabi ya. Mak, kasubi.